Okay. So kita boleh tengok dia punya mesh flow rate. Okay, daripada 59 tambah 30 menjadi 89. Okay. Dan juga composition dia juga dah berubah. Okay. Composition dah berubah. Okay. Kemudian kita akan sambung untuk letak satu lagi. Kita akan sambung untuk letak satu lagi distillation column, which is satu lagi separator dekat sini. Okay. Kamu boleh rujuk ni. Maksudnya kita letak satu lagi distillation column untuk separate, untuk dapatkan nilai ni dan juga composition ini. Okay. Jadi kita setkan let this sebagai outlet. Okay. Outlet stream dia. Okay. So, ni ialah vapor 2.